Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Anda bersama saya, Lia Amira Anwarigos. Berita tengah hari ini dimulakan dengan edisi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Jepak. Projek liputan bekalan air bersih di kawasan Semarakan telah dimasukkan dalam perancangan pembangunan kerajaan Sarawak. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan menjelaskan ia sedang dilaksanakan termasuk kerja-kerja meningkatkan lagi kapasiti loji air. Menurutnya, beliau yakin hampir keseluruhan kawasan itu akan menikmati bekalan air bersih nanti. Ya, ini sudah dalam perancangan kita untuk bekalan air. Bukan saja untuk rumah ini, tapi hampir keseluruhan di kawasan ini. Ya, so, apa yang kita lakukan sekarang ini ialah untuk membuat satu lagi water intake dan meningkatkan lagi kapasiti loji air. Ini sedang dibuat. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas program Sembang Santai dan demo masakan di rumah Rafael Ngau, Jalan Semarakan di Bintulu pada Khamis. Hadir sama Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Dato' Rosie Yunus, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Beting Maro, Razaili Gapor, Adun Ketiba Selidam Asan, Adun Bukit Semuja John Ilus dan calon gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turki. Dalam perkembangan lain, Dato' Amar Awang Tengah berkata, isu berkenaan tanah yang digunakan segelintir pihak sebagai bahan kempen pilihan raya kecil PRK ini memperlihatkan pihak terbabit kekurangan modal untuk meraih undi. Jadi, ini politik-politik jugalah. Janganlah kita nak masuk. So, saya pernah cakap, ya, tiap kali saya cakap, semasa majlis penyerahan warta ke surat hak milik. Kalau warta ini kita tidak percaya bahawa ini menunjukkan jaminan terhadap tanah kita, dan ianya sudah menunjukkan ini adalah tanah kita. Kalau kita tidak percaya, okey, kembalikan. Dalam program berasingan, beliau memberitahu perancangan yang teratur dan sistematik menjadi faktor penggerak kepada pembangunan di Sarawak, khususnya bahagian Bintulu. Menurutnya, langkah dipraktikkan kerajaan negeri sejak dari dahulu itu telah menarik pelaburan besar yang merangsang pertumbuhan ekonomi dan taraf hidup masyarakat. Malah ujarnya, kestabilan politik Sarawak memainkan peranan penting kepada kejayaan kerajaan negeri mengurus dan mewujudkan pelbagai pembangunan. Sebab kita, kerajaan kita daripada dulu lagi merancang pembangunan di Bintulu ini disebabkan oleh kestabilan politik kita, disebabkan oleh kerajaan kita yang kuat yang merancang Bintulu menjadi pusat pelaburan daripada luar, daripada datang. Ini memberi peluang pekerjaan, memberi bisnes kepada kita. Tengok saja infrastruktur yang ada dan memulihkan tanah-tanah kita dibangun, tanaman kelapa sawit lah, macam-macam, sehingga dapat kita menjalankan aktiviti ekonomi. Beliau berkata demikian semasa program Sembang Santai di rumah Lidam Jayan, Jalan Bintulu, Tatau pada Khamis. Pada majlis yang sama, Dato' Amar Awang Tengah berharap pembangunan yang dilihat pada hari ini akan berterusan dengan sokongan rakyat sendiri. Dalam pada itu, beliau yang juga pengarah operasi PRK Dun Jepak memberitahu para pengundi di sekitar kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Jepak akan menjadi tulang belakang kepada GPS untuk meraih kemenangan dengan majoriti besar dalam PRK Dun Jepak pada 4 November ini. Justeru beliau menyarankan supaya pengundi-pengundi GPS untuk turun mengundi bagi merealisasikan kemenangan besar GPS. I'm very pleased to see with the support of the people for our candidate, GPS candidate. So the most important thing for them to make arrangement so that all our voters
will go out to vote. That is very important. I want to, the turnout to be bigger. Yeah, the support is there. So the most important thing is to, the turnout. So I want all the voters, especially GPS supporters, to go out and vote. That's it. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada program kempen GPS di Rumah Panjang Ijau Undah Sungai Seremban di Jalan Pesisir Jepak Kuala Tatau pada Khamis. Timbalan Premier Sarawak itu menambah peranan komuniti di Rumah Panjang penting untuk memastikan kemenangan di kesemua 45 saluran mengundi. Mengulas lanjut, Dato' Amar Awang Tengah menyeru agar pengundi-pengundi di Jepak membuat keputusan yang bijak dengan tidak mensia-siakan undi mereka kepada calon daripada parti pembangkang yang disifatkan tidak mampu membantu penduduk di situ. Ke perkembangan seterusnya, tuah anak istimewa Micheline Rowland yang menghidap penyakit hypertrichosis apabila Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Maimunah Iskandariah bersetuju mengambil kanak-kanak perempuan itu menjadi anak angkat baru-baru ini. Pertemuan kali pertama Al-Sultan Abdullah bersama Micheline semasa persinggahan konvoi kembara kenali Borneo di Kampung Penan Muslim Batu 10 Bintulu pada September lalu menjadi permulaan kepada hubungan antara keluarga Rowland dengan pasangan diraja itu. Pada Rabu, ibu kepada Micheline, Teresa Gunting memaklumkan menerusi satu posting di media sosial telah menerima surat daripada Istana Negara menyatakan kesudian Tunku Azizah untuk mengambil Micheline sebagai anak angkat. Perkara itu telah mendapat perhatian Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak KPWK Datuk Seri Fatimah Abdullah dan telah melawat keluarga itu pada Khamis, Sulan Watikah yang telah dihantar oleh keluarga diraja itu. Semasa ditemui pemberita, Datuk Seri Fatimah berkata Micheline memerlukan sokongan daripada komuniti serta masyarakat di kawasan tempat tinggalnya. Katanya mereka di sekeliling Micheline perlu membiasakan diri dengan kehadiran anak istimewa itu. Juga perlu saya maklumkan kepada Encik Rowland, iaitu kita perlu lihat juga jangka panjang persiapan kita untuk pendidikan Michelle ni dan yang persediaan yang perlu dibuat. Satu, untuk membiasakan orang di sekeliling, bukan saja orang di tempat kediaman ini, orang di, nanti apabila anak, apabila Michelle masuk sekolah ya, jadi community sekolah itu macam mana nak membiasakan mereka dengan kehadiran Michelle ni. Tambah beliau lagi, perkara itu perlu diambil serius agar Micheline dapat menjalani persekolahan seperti anak-anak yang lain. Dalam surat bertarikh 10 Oktober itu, Tunku Azizah turut menyatakan hasrat memberikan perbelanjaan untuk persekolahan Micheline selain rawatan penyakit hypertrichosis kanak-kanak istimewa itu. Paparan berikut pula, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menyambut baik inisiatif Kerajaan Sarawak memperkenalkan sistem pentaksiran sendiri kepada murid-murid sekolah tahun 6 sebagai menggantikan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR. Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak Datuk Seri Rowland Sagawiin berkata, beliau amat mengalu-alukan maklum balas positif daripada Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berhubung sokongan positifnya terhadap inisiatif tersebut. Kementerian Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat MEITD menghargai dan mengalu-alukan usaha kerjasama KPM dan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak JPNS dalam memberikan input yang berharga bagi usaha berterusan untuk meningkatkan kualiti pendidikan di Sarawak. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan pada Jumaat. Datuk Seri Rowland Sagah menambah penilaian sedemikian adalah penting memandangkan program Dwi Bahasa DLP iaitu pengajaran matematik dan sains di dalam bahasa Inggeris telah dilaksana di Sarawak. Penilaian ini akan berfungsi sebagai satu cara untuk mengukur keberkesanan DLP serta semua inisiatif lain yang telah disediakan untuk meningkatkan pengambilan subjek sains, teknologi, engineering dan matematik STEM di sekolah. Berikutnya, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Terbeduk Dr. Simon Sinang Bada telah menyerahkan cek projek kecil luar bandar MRP Fasa 5 berjumlah RM95,000 di Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Adun Terbeduk baru-baru ini. Penyerahan cek tersebut merupakan sumbangan khas kepada 8 penerima yang terdiri daripada 3 Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK,
dua buah persatuan ibu bapa dan guru PIBG dan tiga kelab rekreasi dari konstituensi tersebut. Beliau menasihati ketua kampung dan pengerusi persatuan serta kelab supaya menggunakan peruntukan tersebut dengan sebaik mungkin demi kelancaran projek yang bakal dilaksanakan. Dalam pada itu, Dr. Simon turut menegaskan agar setiap laporan program dan projek yang telah dilaksana perlu dihantar ke Pusat Khidmat Dun Terbeduk untuk rujukan dan simpanan sekiranya berlaku siasatan pada masa akan datang. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di YouTube. Mengakhiri buletin dengan perkongsian mengenai panduan untuk mengundi yang disampaikan oleh Pegawai Tadbir Khas UKAS, Datuk Takun Sunggah. Ingin juga kami ingatkan kepada masyarakat awam khususnya warga Dun Jepak agar menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi pada PRK Dun Jepak yang akan diadakan esok 4 November 2023. Hashtag saluran informasi rakyat. Salam UKAS. Pilihan Raya Kecil N67 Jepak, Suruhanjaya Pilihan Raya telah menetapkan hari mengundi pada hari Sabtu 4 November 2023. Warga negara yang telah berdaftar boleh menyimak status pendaftaran mereka untuk mengetahui pusat mengundi dan juga saluran mengundi. Kita boleh membuat semakan di laman web SPA iaitu MySPA Sema. Pada hari mengundi, kita nasihatkan pengundi-pengundi datang lebih awal ke tempat mengundi masing-masing dan sila bawa kad pengenalan diri iaitu MyCard untuk membolehkan kita mengundi. Pada hari mengundi, pengundi-pengundi yang belum mengetahui saluran tempat mengundi, mereka boleh pergi ke Barung SPR untuk mendapatkan slip pengundian untuk mereka mengetahui di mana saluran mereka yang akan mengundi nanti. Setelah mengetahui saluran pengundian, melalui slip pengundian yang telah dikeluarkan oleh SPR, pengundi berkenaan boleh terus pergi ke saluran yang telah ditetapkan. Dalam saluran mengundi, setelah dokumen pengundi disemak oleh kerani SPR, pengundi akan dikendaki mencelup jari telunjuk kiri ke dalam botol dakwat kekal bagi memastikan pengundi berkenaan telah hadir mengundi. Penggunaan dakwat kekal dalam pilihan raya adalah untuk mengelak pengundian dua kali. Dalam pilihan raya, setiap pengundi dikendaki memilih seorang calon sahaja. Sekiranya pengundi memilih dua calon atau lebih, kertas undi pengundi berkenaan akan dikategorikan sebagai kertas undi yang ditolak. Satu undian daripada anda amatlah berharga demi masa depan negara. Kepada pengundi-pengundi Dun Jepak, turunlah beramai-ramai pada 4 November nanti. Tunaikan tanggungjawab anda sebagai seorang pengundi.